saya Badu Hisham Syahrin, selaku jawatan kuasa penerangan Bersatu Pusat, dan saya juga merupakan ketua Muafakat Nasional Negeri Sembilan. Hari ini saya tampil ke SPRM untuk mendesak satu siasatan dan penjelasan oleh Anwar Ibrahim yang kini merupakan Perdana Menteri Malaysia. Hari ini saya akan serahkan beberapa butiran ataupun dokumen atas sokongan, di mana saya telah menerima salinan dokumen sekeping surat yang ditandatangani oleh Syukri Saad yang merupakan Timbalan Siusaha Sulit kepada Perdana Menteri Malaysia. Dalam surat yang dokumen tersebut, pegawai pejabat Anwar Ibrahim mengakui premis yang merupakan kediaman peribadi milik Perdana Menteri ini yang didiami oleh Perdana Menteri di nombor 7 Jalan SL3/3 Bandar Sungai Long 4300 Kajang, yang teman wartawan semua sangat maklum berkenaan lokasinya, di mana dalam surat itu juga telah mengepilkan bil TNB dan bil bekalan air, di mana surat itu menyatakan bahawa kediaman itu adalah milik Datuk Lim Kian Tin. Bila kita buat carian, kita menemukan dia merupakan seorang tycoon Cina. Persoalan dia bukan Cina tu, persoalan dia seorang tycoon. Persoalan timbul, kenapa Perdana Menteri boleh menjadikan banglo mewah milik seorang tycoon sebagai kediaman peribadi? Pertama, timbul persoalan aspek keselamatan, soal selamat. Ini Perdana Menteri pertama dalam dunia yang duduk rumah milik orang-orang lain. Adakah selamat dan PM istihar kepada kerajaan bahawa dia duduk di kediaman milik seorang tycoon Cina? Kedua, soal integriti. Siapa tycoon Cina tersebut? Menurut carian, nama Tauke Cina itu terkait projek perniagaan besar bernilai berbilion. Adakah wujud konflik kepentingan dan urusan perniagaan? Bagaimana perjanjian dia duduk situ? Ada kena istihar, dia Perdana Menteri, kan? Adakah dia sewaan, jual beli, yang jual beli syarikat kewangan, jual beli bank ataupun jual beli peribadi? Aku bayang kau sikit-sikit lah, itu jual beli peribadi. Atau secara imbuhan timbal balas? Bos duduk dulu serumah saya, nanti saya kau tim lain. PM Malaysia menjadi PM pertama duduk kediaman mewah secara sewaan. Dia nak beritahu tu, ni rumah sewa, kan? Ia perlu dijelaskan dan secara terbuka. Kita akan surat tersebut, geran tanah, nombor lot semua, termasuk salinan akaun, nombor akaun, bil api, bil air, kita akan kepilkan kepada SPRM. Kedua, isu hari ini ialah istihar harta. Pada hujung tahun 2022, Perdana Menteri kita ni, Anwar Ibrahim dan Azizah, isteri dia, telah melakukan pengisytiharaan harta. Semua orang tahu benda itu. Dan dia telah isytihar dan dia bangga, dia masuk pilihan raya dengan isytihar harta. Anwar hanya umum aset bernilai RM11 juta lebih, dengan memiliki tanah berserta villa di Mukim Batu Segambut, iaitu di rumah di Bukit Segambut, isytiharkan RM9 juta. Kononnya rumah ini dibeli hasil daripada jual rumah di Setia Murni 1 Damansara. Okey, baik, Bukit Damansara. Kedua ialah dia isytihar juga ada tanah di Bentong Pahang dan tanah pusaka di Pulau Pinang. Okey, baik, itu tanah pusaka. Tapi yang menarik dia apa? Yang menarik dia, dalam pengisytiharaan harta itu, rupanya Anwar memperolehi tanah pada tahun 22 di Porikson. Sekejap dia jadi ahli parlimen, orang PD tak rasa apa, orang Porikson tak dapat apa, dapat janji dengan Anwar Ibrahim nak tukar jadi komplek tempat pelancongan hebatlah apa semua, sembang kari. Tapi dia memiliki tanah, dia dapat tanah bernilai RM1 juta. Kita lampirkan kepada SPRM. Pemilikan ini dihalalkan, kononnya ia ada kaitan dengan dia jual rumah di Bukit Segambut tahun 2004. Tahun 2004 dia jual rumah Bukit Segambut. Dia beli rumah di dia bukan Bukit Segambut, dia jual di Setia Murni 1 Bukit Damansara,
2005 dia beli rumah di Bukit Segambut. Lepas tu dia miliki tanah Porikson pun dia kaitkan juga dengan penjualan di Bukit Damansara tahun 2005. Saya rasa ini satu benda yang mengarut lah, satu benda yang mengarut, dan SPRM kena masuk untuk siasat benda ini. Azizah pula cuma istiar aset 1.3 juta. 4 biji kenderaan bernilai RM360,000. Persoalan dia, istiar ni benar ke palsu? Anwar tak ada istiar kenderaan. Anwar istiar benda tu. Azizah pula istiar motor kris. Istiar mengarut lah, sangat mengarut lah pengisytiharan dia. Dan bila kita cek bahawa Anwar tidak istiar di SPRM, dia hanya istiar di website keadilan saja. Ada pengisytiharan ni betul atau palsu atau betul-betul termaktub dalam undang-undang akta pengisytiharan harta atau sebaliknya.